Okey. Hari ni kita nak buat kerja, buat tangga mesin sikit. Beki tangga sikit, buat tangga sikit. Tangga sini. Okey. Ni tangga dia. Tengok tangga sini. Okey. Ni bagi dia. Tu, bagi dia. Ni tangga kat sini. Sekejap tadi. Put naik. Kita nak tebuk dulu, tebuk ni dia. Mana tahu. Tebuk ni dulu. Tebuk ni dulu. Duduk sini. Okay, siap. Kita tebuk kecil dulu. Lepas tu baru kita guna materi besar sikit. Materi besar sikit. Okay, siap kita tekan besar lagi. Mati kena besar. Besar lagi. Okey. Siap. Siap.
Boleh, siap-siap. Tangga kat. Tadi kita tak sikit lagi si bunga. Sikit si bunga tadi. Kemas siap. Okey. Ya, minum air dulu. Okey, siap-siap. Tengok. Siap. Siap. Paling belakang.